Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar orang Borneo? Saya Asim Hassan live dari Kuching, Sarawak. Ikuti tajuk utama Awani Borneo untuk malam ini. Kuasa saya dah habis dah. Nadai bisik kuasa lagi. Dari bulan 6 ya. Apa-apa cabaran, apa-apa tugas yang diagihkan, memang saya bersedia menerimanya. Ya. All in, with the three party all in, will be bertanding 82 kerusi. Lah. Mulu sebelum ini hanya boleh diakses melalui udara dan sungai. Tidak lama lagi akan ada jalan raya yang menghubungkannya ke Miri. Jelas Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping, ini sebahagian daripada pembangunan yang dirancang di daerah kecil itu. Fikir saya JKR Madah, apabila siap jeraya tu lebih kurang sejam 40 minit, Miri datang mulu. Kita pun boleh pergi Miri sejam 40 minit. Ulang alik. Sik ngekot dengan cuaca lagi. Tapi regaj raya boleh tahan. Tapi ya jangan tak susah. Kita tunggu ya kerja saya cari duit mula jeraya untuk kita. Beliau berkata demikian dalam ucapannya di Majlis Pelancaran Pusat Khidmat Mulu pada Khamis. Tambah Abang Joe, bagi merealisasikan pembangunan yang dirancang, beliau memerlukan mandat baru daripada rakyat dalam PRN Sarawak yang akan datang. Dan nak mula tok kelak, nak cari dana, saya boleh cari tapi saya berkendakkan mandat. Kuasa daripada rakyat. Kuasa saya dah habis dah. Nadai bisik kuasa lagi. Dari bulan 6 ya. Jadi kita emergency, Agong mudah batal emergency, kita adakan pilihan raya untuk rakyat menentukan siapa yang harus mengurus negeri kita. Selain itu, Abang Joe berkata pembangunan infrastruktur di bahagian Miri khasnya akan dirancang dengan komponen terkini sosioekonomi rakyat. Selain infrastruktur asas, keperluan telekomunikasi untuk memantapkan agenda digitalisasi negeri juga akan dimasukkan dalam setiap pelan pembangunan luar bandar. Kita sedang mempunyai perancangan untuk membangunkan kawasan barat melalui Island Development Agency. Dan satu-satu perkara infrastruktur yang harus kita beri tekanan ialah bekalan air dan juga bekalan elektrik yang sangat-sangat penting. Selain daripada perhubungan jalan raya yang akan membuka kawasan ini, maka tiga-tiga perkara ini dilaksanakan juga dengan satu lagi infrastruktur, iaitu digital infrastructure, digital internet yang harus kita bekalkan juga di kawasan luar bandar. Dalam pada itu, Timbalan Speaker DUN Sarawak yang juga naib Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, Datuk Gerawat Galah diumum kekal mempertahankan kerusi DUN Mulu pada PRN ke-12 Sarawak bulan depan. Perkara itu diumumkan sendiri oleh Pengerusi Gabungan Parti Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping. Kalau kita fikir JBS, dan JBS dah memberikan khidmat dengan baik, MP kita, wakil rakyat kita, 5 tahun beri kuasa balik, jeraya akan datang, mulu akan naik, ekonomi pendapatan akan naik. Jadi ya ajak, ingat ya ajak lah bagi kita supaya semua dapat manfaat. Dengan itu, saya ambil jaminan lah, kita akan letakkan lagi Datuk Gerawat sebagai calon di kawasan Mulu. Pada PRN Sarawak 2016, Gerawat yang bertanding di kerusi baharu itu sebagai calon langsung Barisan Nasional menang dengan majoriti 1,708 undi, menewaskan 3 pencabarnya.
Gerawat kemudian dilantik sebagai timbalan Speaker Dun Sarawak menjadikan beliau sebagai orang ulu pertama yang dilantik ke jawatan itu. Seterusnya, Datuk Malcolm Musin Lamoh sedia mempertimbangkan tawaran sebagai timbalan Ketua Menteri Sarawak mewakili Parti Rakyat Sarawak PRS jika diberi kepercayaan oleh kerajaan baru. Bagaimanapun, jelas Musin fokus ketika ini perlu diberikan kepada PRN Sarawak yang dijadual 18 Disember ini. Saya rasa kita perlu memenangi pilihan raya dulu ya, one by one ya, tapi apa-apa cabaran, apa-apa tugas yang diagihkan memang saya bersedia menerimanya ya. Tapi ini terpulanglah kepada pucuk pimpinan GPS ya. Saya harap semua rakan di perjuangan saya di PRS semua menang kursi, baru kita dapat berdiskusi dengan apa peranan PRS sebagai sebuah komponen parti dalam GPS. Musim berkata demikian ketika diminta mengulas desas-desus bahawa beliau antara empat menteri muda daripada PRS yang bakal dicalonkan mengisi jawatan timbalan Ketua Menteri Sarawak. Nama lain adalah Datuk Snowden Lawan, Datuk Liwan Lagang serta Datuk John C.K. Tayai. Sebelum ini, jawatan tersebut digalas Presiden PRS mendiang Tan Sri Datuk James Jemut Masing. Masing yang juga adun balih meninggal dunia 31 Oktober lalu akibat komplikasi selepas disahkan positif COVID-19. Pada PRN 11, Mohsin menang kerusi Dun Batang Ai dengan majoriti 3,186 undi selepas menewaskan calon PKR Kolian Yong. Selain itu, Pakatan Harapan PH Sarawak sahkan akan bertanding di semua 82 kerusi DUN pada PRN 12 Sarawak. PH yang dianggotai DAP, Parti Keadilan Rakyat PKR dan Amanah bagaimanapun bertanding menggunakan logo parti masing-masing. Malah PH Sarawak akan mengumumkan nama calon dalam waktu terdekat. All in, eh? All in, with the three party all in, will be bertanding 82. Kerusi lah. Candidate, as usual, we will leave it to the respective party to decide on the their party's respective candidates. Right, we will be contesting under each party's banner. Right, Amanah will be under Amanah's banner, DAP under Rocket, and Keadilan under the Keadilan logo. Jangan terlalu gairah berpolitik. Sebaliknya, setiap calon perlu bertanggungjawab agar tidak mewujudkan apa-apa kluster COVID-19 semasa tempoh PRN berlangsung. Itu ingatan penyandang adun semup Datuk Abdullah Saidol yang berharap setiap program mendekati rakyat perlu menepati SOP PRN yang akan dikeluarkan nanti. Setiap calon, tak kira lah kerajaan ni, mana-mana calon yang akan bertanding, they have to organize their program supaya jangan terlalu gairah untuk berpolitik, untuk berkempen sehingga lupa tentang keselamatan masyarakat yang mereka lawati. And then make sure calon-calon ini semua berbekal banyak RTK. You know, and then every 2 days, warga kerja, make sure everybody, like in my case, I will get everybody to do your swab. Ini melibatkan kesihatan, ini melibatkan nyawa orang, ini melibatkan penjagaan ini masyarakat luar bandar contohnya, especially kumpulan-kumpulan yang belum lagi mendapat third dose. Abdullah pada masa sama mengingatkan calon, para pengundi sudah bijak menilai calon yang terbaik berdasarkan rekod pilihan raya yang lampau. Ada setengah-setengah calon yang saya rasa telah melakukan kerja mereka lebih awal sebelum peramat calon. Kita yakin bahawa kali ini masyarakat mampu menilai kalau dibanding dengan cara mereka berfikir sebelum 2018. So saya yakin masyarakat now telah cukup matang dan melihat apa yang berlaku di Melaka dan mereka tahu siapa yang menjanjikan bulan dan bintang, siapa yang realistik dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penutupan sesi pertemuan NGO Sarawak bagi program Budi Kita Sarawakku Sayang di sebuah hotel terkemuka pada Khamis. Dan
Regarding the price, I think it is very reasonable. Comparing it to the private sector, which is mostly cannot afford to buy lah. But for this one, it's very reasonable. So I'm satisfied with it lah. Regarding the location here, what do you think about it? Oh yeah, I bought this house. It's also because of the location. You see, about 20 years ago, I was working here. During that time, it was not developed. But I can see the development over here is very fast. All the government institution over here. And this is the reason why I choose to buy the property here lah. Jong Chin Boon menerima kunci rumah perumahan Penjawat Awam Malaysia PPAM hari ini. Ia hadiah bermakna buat pesara polis berusia 64 tahun itu. Di pihak Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, tekadnya untuk terus menyediakan perumahan yang selesa buat penjawat awam melalui gagasan Malaysia Berdaya Huni. Menterinya, Datuk Seri Rizal Marikan Nine American pada masa sama memuji keprihatinan Kerajaan Negeri Sarawak dalam memudahkan pemilikan rumah untuk rakyat negeri itu. Yang paling-paling mengembirakan saya adalah Belanjawan 2022 Negeri Sarawak telah mengumumkan skim bantuan deposit perumahan yang menyediakan a maximum of 10,000 kepada pembeli-pembeli rumah pertama untuk memulihkan mereka mendapat pembiayaan secara lebih mudah sekaligus dapat memiliki perumahan. Seperti biasa, dengan adanya bantuan deposit perumahan Negeri Sarawak ini, saya lihat ini adalah salah satu daripada inisiatif agenda untuk memungkinkan kata anak Sarawak untuk memiliki rumah, terutamanya di kalangan M40 dengan B40. Beliau berkata demikian ketika sesi sidang media semasa mengadakan lawatan kerja ke Sarawak dan Majlis Penyerahan Kunci Penjawat Awam PPAM di Kota Samarahan pada Khamis. Projek perumahan mampu milik di bawah skim perumahan penjawat awam yang dibangunkan oleh KPKT telah diluluskan pada 14 Februari 2018 dan projek bermula sekitar Oktober 2018. Perasaan saya agak gembira juga lah sebab serba sedikit dapat membantu kita punya kos lah, dapat meringankan sedikit beban keluarga. Saya rasa amat bersyukur, terkejut juga sebab boleh anak terpilih untuk dapat ini bantuan. Saya berterima kasih, sangat-sangat bersyukur. Gembira lah sebab anak dapat bantuan daripada SSB kan. Mereka antara 250 keluarga B40 yang menerima bantuan barangan keperluan persekolahan anjuran Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB. Gembira sudah pasti apabila bantuan itu dilihat dapat membantu meringankan beban mereka untuk menyediakan keperluan persekolahan anak-anak. Usaha ini, kata Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Masih Dimanjun, harus dijadikan contoh. Katanya syarikat dan NGO swasta disara melaksanakan program CSR di kawasan kampung dan pedalaman Sabah. Saya seru kepada semua masyarakat, khususnya syarikat-syarikat yang besar. Ayo kita sumbang, kita tampil ke hadapan untuk memberi sumbangan yang sama. Ya. Tadi dalam ucapan saya telah menyatakan kita baru keluar daripada pandemik yang cukup teruk. Ramai orang hilang kerja, pendapatan keluarga turun atau hampir pupus, dan sudah pasti ini akan memberi impak kepada pelajaran anak-anak mereka. Inilah masanya bagi kita untuk melaksanakan tanggung jawab sosial dan tanggung jawab korporat kita untuk memberi bantuan kepada mereka, khususnya bukan sampai 40 mereka yang terkesan dengan pandemik yang telah berlaku di Sabah ini. Sabah Electricity Sdn Bhd SESB telah merancang menyampaikan bantuan barangan keperluan sekolah kepada murid-murid di empat daerah iaitu Ranau, Nabawan, Tambunan dan Keningau. Sekian Awani Borneo langsung dari Kuching, Sarawak. Saya Hasim Hassan. Salam hormat, kita jumpa lagi. Hi, I'm Dr. Andreas Michaelides, Chief Psychologist at Noom. But what's Noom and why does Noom need a Chief Psychologist? Noom is a weight loss program that works, with results that last. Because we know that changing the way you eat starts with your mind.
With Noom's proven psychology-backed tools, one-on-one coaching, and flexible plans that emphasize progress over perfection, you'll have the tools you need to change your relationship with food. So sign up at Noom.com now and lose the weight for good. That's Noom.com.